Amboi, sukanya. Ceritanya apa? Kelakar sangat. Geli hati kita nak tengok. Tengoklah tu. Opa nak pergi pasar. Jaga rumah. Baik, Opa. Baik, Opa. Baik, Opa. Kau dengar tak? Dengar? Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Ipin bawa kerusi. Tengoklah. Tak ada. Kau lah tengok. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Burung? Macam mana dia ada dalam rumah kita? Entah. Ish, cantiklah burung ni. Mana nak lari? Tu dia. Upin, tengok. Burung tu terbang ke rumah Atuk lah. Atuk punya kot. Jom pergi tengok. Jom. Assalamualaikum, Atuk. Waalaikumsalam. Apa hal datang tergesa-gesa ni? Tak ada apa. Saja nak tengok burung ni. Tadi dia masuk rumah kita orang. Atuk punya ke? Tak. Kawan Atuk yang punya. Dia pergi bercuti. Jadi Atuk tolong jaga sekejap. Oh. Merah. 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 Wah, burung ni pandai cakap. Biasalah. Burung kakak tua kalau dia ajar, boleh ajuk apa yang kita cakap. Cubalah cakap. Nama dia Merah. Hai, Mira. Hai, Merah. Hai, Merah. Aku Ipin lah. Ipin. Ipin. Betul. Betul, betul, betul. Ipin, Merah. Apa kau orang buat kat sini? Kenapa dengar suara kau? Hilang. Mana punya hal lah ni? Keadaan sibuk sangat. Aku tak berhenti sikit. Dua sikit. Dua singgit. Wah, burung kakak tu hingkap di jendela. Kalau jual. Dah. Jangan kau nak jual pula. Apa hal kau datang? Nak bagi Atok ni. Terima kasih. Ni untuk kau orang. Terima kasih, Mak Yin. Sama-sama. Aku balik dulu. Okey. Bye-bye. Bye. Atuk ada hal. Nak keluar kejap. Atuk pergilah. Kita orang jaga sini. Nak main dengan Merah. Boleh kan? Boleh. Jaga baik-baik. Jangan terlepas. Baik, bos. Baik, bos. Baik, bos. Apalah yang Mak Il bagi ni? Oh, mangga. Nyam. Kita makan. Jom. Besar kita. Merah dah hilang. Cepat cari sebelum Atuk balik. Merah! Mana kau? Merah! Tak ada pun.
Bulu ni warna dia macam bulu merah. Betul. Maknanya merah mesti terbang ke sana. Jom kita cari dia. Cis, kau berak ke Ipin? Nanti kau. Baik-baik Upin. Jangan takut. Saya Judge si pejuang keadilan. Kau ni janji. Kita orang tak takut lah. Terperanjat je. Marvelous. Mari main. Kawan-kawan sudah tunggu di pondok sana. Tak boleh. Kita orang nak cari merah. Betul. Oh, merah? Apa itu merah? Si merah. Burung yang pandai bercakap. Dia dah hilang. Si merah? Burung pandai cakap? Saya tak percaya. Tak percaya sudah. Tapi tolong carikan juga. Okey, no problem. Kalau jumpa nanti, bawa ke pondok main. Ipin, itu merah burung apa? Merah. Itu burung mesti warna merah. Target bijak. Mesti cari sampai dapat. Yo! Jadi, macam apa tu? Aduh. Kawan-kawan, kita kena tolong Upin dan Ipin. Tolong apa? Tolong carikan burung warna merah. Burung warna merah? Itu burung sudah hilang. Upin Ipin sangat tersedih. Kasihan ya Upin Ipin. Yuk teman-teman, kita tolong sama-sama. Kawan, jom cari. Jom. Apa semua ni? Merah! Ini bukan merah. Merah kita orang si burung kakak tua. Dua tiga masalah lah. Alah, saya sudah salah. Salah. Merah! Aku nak balik lah. Dah penat. Aku pun. Saya juga. Eloklah semua balik. Tapi kalau sesiapa jumpa merah bagi tahu ya. Okey. Bye. Nak rosak kan? Hai Uncle. Expo perabot terbesar. Datanglah beramai-ramai. Masuk percuma. Percuma. Oh, pandai cakap percuma ya. Elah, nak apa ya ni? Percuma.
Mi goreng satu. Okey. Ha. Terima kasih. Hey, bayar dulu. Kena bayar? Kata percuma. Percuma. Dengar. Percuma. Syuk. Ayunya, ini burung kau saja. Api. Api? Kat mana? Api. Tengok tu, Mira. Budak ni habis bersepah rumah. Aku juga kena kemas. Api. Api! Mana api? Mana? Tak ada pun. Banyaklah kau punya api. Aduh, aku tak tengok bola tadi. Kacau je. Orang nak Hei, kita kena cepat cari Mira. Nanti kacau satu kampung dibuatnya. Atuk pun akan marah. Dua singgit. Salam suara. Abang, tengah bungkus bang. Penat kita orang cari. Betul. Mari balik. Nantilah dulu. Tunggu aku tutup gerai. Burung ni tengah tolong aku. Tapi Korang pun boleh tolong. Satu. duduk diam-diam sini. Menyusahkan orang je. Iya. Terima kasih jaga merah. Nah, ambil ni. Terima kasih, Datuk. Sama-sama. Jom kita beli aiskrim. Jom. Mana merah? Hilang lagi. Merah hilang ke tadi? Hilang sekejap. Dah. Jom cari. Selamat